any member of parliament can be appointed as chairman of PAC. But because Pakatan Harapan in their manifesto stated that they will implement only member of parliament from opposition can be appointed as chairman of PAC. Kalau zaman BN dulu, chairman daripada BN, timbalan chairman daripada pemanggang iaitu Dr. Tan Senggau dulu. So sekarang ni nampaknya chairman daripada kerajaan, timbalan pun daripada kerajaan. Itu satu ke yang kita rasa agak lari jauh lah daripada amalan asal. Paling kurang kalau chairman daripada kerajaan, timbalan chairman mesti daripada opposition. Because PAC ini satu badan yang cukup penting untuk menyiasat, membuat recommendation kepada kerajaan mengenai teguran-teguran audit. Bila teguran audit, perkara ini dilakukan oleh anggota kerajaan. Jadi kalau chairman daripada anggota kerajaan, timbalan chairman pun dari anggota kerajaan, kita bimbang PAC tidak efektif lah dalam kerja-kerja. Jadi bagi saya amalan chairman PAC daripada pemaka adalah yang terbaik. Timbalan chairman bagilah kepada kerajaan. Maknanya tindakan Nurul Izzah tu bagi PAS sendiri macam mana? Saya rasa Wabi Nurul Izzah ada point lah di situ. Ada point satunya dari segi keberkesanan PAC. Yang keduanya, ialah mungkin dia tak setuju dengan kerajaan PAC yang tidak mengotakan janji manis semua. Dan kenyataan Nurul Izzah secara terbuka itu berlebihan pada PAS dan saya walaupun saya daripada PAS, saya adalah PAC, saya profesional. Saya bertindak profesional sebagai ahli PAC. Yang betul kita kata betul, yang tak betul tak betul lah. PAS ada siapa-siapa calon tak yang boleh ganti? Ya. Saya begini, amalannya parti pembangkang yang mempunyai bilangan paling ramai sepatutnya menjadi chairman. Jadi sekarang ni UMNO lah. Dia bergantung kepada UMNO siapa nak dicalon. Ronald Kiandee dulu pun daripada UMNO. Ronald Kiandee sepatutnya pengganti Ronald Kiandee adalah daripada UMNO. Dan saya dipahamkan UMNO pun telah mengemukakan calonnya tetapi belum dilantik. Mungkin tak ahli-ahli PAC lain ambil tindakan yang sama macam Nurul Izzah? Itu atas tindakan peribadilah. Tindakan peribadi. Bagi saya, saya rasa untuk lebih baik, dia tidak ada implikasi undang-undang. Siapa-siapa pun boleh jadi chairman. Tapi untuk lebih efektif PAC ini, sepatutnya daripada pemangkang. Soal tak jawatan tu belum fikir lagi. Demi semalam,